Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-Nabil Amin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna dunya hulwatun khadirah wa inna Allah mustakhlifukum fiha fanazirun kaifa ta'maluna fanazirun kaifa ta'maluna." Sesungguhnya dunia ini, kata Nabi SAW, manis dan menghijau. Manis dari sudut rasa dan menghijau dari sudut pandangan. Makna sedap, enak dan indah dipandang. Sesungguhnya Allah mengangkatmu sebagai khalifah di dunia. Allah melantik kamu sebagai khalifah di dunia. Kemudian dia melihat bagaimana kamu berbuat. Yakni Allah akan menghisap bagaimana kamu melaksanakan tugas dan tanggungjawab kamu semasa di dunia. Inna bani Israel lamma busitat lahum dunya wa muhidat tahu fil hilyati wan nisa wa tibi wa thiyab. Sesungguhnya ketika dunia dibentangkan dan disediakan kepada Bani Israel, yakni ketika Allah menguji Bani Israel dengan dunia, mereka lalai dalam perhiasan, dalam wanita, wangian dan juga pakaian. Yakni mereka lupa tugas dan juga peranan sebenar mereka di atas muka dunia ini kerana dilalaikan oleh kenikmatan dunia yang disifatkan oleh Nabi SAW sebagai diibaratkan sebagai sesuatu yang sedap dan juga yang indah dipandang oleh mata. Namun dunia ini akan binasa, akan habis. Akhiratlah yang kekal abadi. Jadi sepatutnya manusia menggunakan hidup, memanfaatkan kehidupan mereka di dunia untuk beramal. Iaitu memanfaatkan dua nikmat yang pernah disebut oleh Nabi SAW dalam hadisnya. Hadis yang terdapat dalam Sahih Al-Bukhari dalam tajuk, dalam topik yang paling hujung, iaitu Kitab Tauhid. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ada dua nikmat, kata Nabi SAW, yang sering atau yang kebanyakan manusia telah kerugian kerana tidak memanfaatkan sebaiknya dua nikmat ini untuk akhirat mereka yang kekal abadi. Yang pertama, as-sihhatu, nikmat sihat. Yang kedua, kata Nabi, al-faragh, nikmat lapang. Kemudian Nabi SAW bersabda lagi, alhaakumut takatsur. Nabi membaca firman Allah, kamu telah dilalaikan oleh at-takatsur, iaitu perlombaan untuk membanyakkan harta. Hatta zurtum maqabir, sehingga kamu menziarahi kubur. Yakni kamu mati dan dibawa ke kuburan. Lalu Nabi berkata, yaqulu ibn Adam, makna semasa di dunia ini, anak-anak Adam ni, manusia ni sering berkata, mali, hartaku. Yakni dia berkata, itu hartaku, ini hartaku, harta itu, harta ini, dan sebagainya lagi. وَهَلَّكَ مِنْ مَالِكَ إِلَّا مَا أَكَلْتَ فَأَفْنَيْتَ أَوْ لَبِسْتَ فَأَبْلَيْتَ أَوْ تَصَدَّقْتَ وَأَبْقَيْتَ. Padahal, kata Nabi, kamu tidak memiliki harta sebenarnya, kecuali apa yang telah kau makan lalu sirna, hilang. Maknanya, bila kita makan saja, hilanglah, menjadi najis. Atau apa yang kamu pakai lalu lapuk. Apa yang kita pakai sampai masa pakaian yang kita pakai itu akan menjadi buruk, lapuk. Atau apa yang telah kamu sedekahkan lalu ia kekal. Jadi apa yang kita buat atas nama dunia semuanya akan
hilang, akan binasa. Tapi kalau kita gunakan dunia ini untuk akhirat kita, dan Nabi bagi contoh di sini sedekah. Apa yang kamu sedekahkan itulah yang akan kekal pahalanya di akhirat. Jadi sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullah di tempat yang lain beliau menyebutkan, kita baca ni pun adalah kitab intisari daripada Ihya Ulumuddin yang diusahakan oleh Al-Allamah Al-Syekh Sayyid Hawa rahimahullah wa rahmatullah alaihima jami'an. Apa saja yang kita buat daripada dunia ini untuk akhirat, maka dia tidak lagi jadi dunia. Sebaliknya dia akan berubah menjadi akhirat, iaitu kekal dan manfaatnya kekal sampai bila-bila. Jadi hadis yang kedua ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ada hadis yang pertama menurut muhaqqiq pentahqiq, iaitu Al-Alamah Syekh Sayyid Hawa, dia kata hadis yang kedua tadi riwayat Imam Tirmidzi dan juga Imam Ibn Majah. Dan bahagian pertama hadis itu ada dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Kemudian hadis yang berikutnya, Nabi SAW bersabda lagi, inna dunya daru man la dara lahu, wa malu man la malahu, wa laha yajma'u man la aqla lahu, wa alaiha yu'adi man la ilma lahu, wa alaiha yahsudu man la fiqa lahu, wa laha yas'a man la yaqina lahu. Sesungguhnya dunia ini, kata Nabi SAW, adalah rumah bagi orang yang tidak mempunyai rumah. Makna orang yang menyadari bahwasanya akhirat ini, dunia ini akan binasa dan akhiratnya akan kekal, maka dia tidak akan membina, dia tidak ada rumah di sini kerana rumahnya adalah di akhirat. Jadi orang yang merasakan rumahnya di dunia ini, maka sebenarnya orang itu adalah orang yang tidak berumah. Yang mana ada rumah tapi sebenarnya tidak ada rumah, kerana rumah yang dia miliki itu satu hari nanti akan hilang. Jadi rumah, orang yang sebenar ada rumah adalah orang yang buat persiapan di akhirat, kerana itulah rumah yang kekal. Dan harta bagi orang yang tidak punya harta. Mana orang yang menghimpun harta dunia ini, sebenarnya dia seolah-olah tidak menghimpunkan. Sebab apa saja yang dia miliki dari harta dunia ini akan hilang. Jadi harta yang orang benar memiliki harta ialah orang yang menghimpun harta di akhirat. Wa 'alaiha yu'ad la 'ilma lahu. Ya, untuk dunia, orang yang tidak punya akal mengumpulkan. Wa 'alaiha yu'adi laha wa laha yajma'u man la aqla lahu. Nah, untuk dunia, orang yang tidak punya akal mengumpulkan. Jadi orang yang berakal, dia akan mengumpulkan pahala. Dia akan gunakan segenap yang dia miliki di dunia ini untuk diubah menjadi pahala. Tapi orang yang tidak berakal, yang dia tidak menghimpunkan pahala, sebaliknya dia menghimpun harta dunia, lupa akhirat, kemudian sampai masa apa saja yang dia himpun, semuanya akan hilang. Jadi sebab itu dia berperilaku seperti orang tidak cerdik, mengumpul sesuatu yang hilang, yang akan hilang. Orang yang cerdik adalah orang yang menghimpun sesuatu yang akan kekal, iaitulah pahala akhirat. Karena dunia, orang yang tidak berilmu bermusuhan. Wa 'alaiha, karena dunia yu'adi man la ilma lahu. Bermusuhan orang yang tidak ada ilmu. Adapun orang yang berilmu, dia tak akan bermusuhan kerana merebut dunia. Kerana dia tahu akhirnya dia akan tinggalkan dunia. Wa 'alaiha yahsudu man la fiqhu lahu. Karena dunia juga orang yang tidak mempunyai fiqh, orang yang tidak mempunyai kebijaksanaan, kefahaman akan mendengki. Yang dia dengki kekayaan orang itu, kebijaksanaan orang itu, pangkat orang itu, dia dengki. Kalau dia tahu dunia ini, sebagaimana Nabi sebut dalam satu hadis, kalau dunia ini ada nilai di sisi Allah, sekalipun seberat sayap nyamuk, nescaya Allah tidak akan memberi minum kepada orang kafir walaupun seteguk. Kerana mereka menderhaka kepada Allah, tidak layak diberi rahmat. Tapi oleh kerana dunia ini adalah tempat, dan maka Allah biarkan
Siapa yang ingin merebut dunia, rebutlah. Tapi di akhirat, Allah hanya memberi rahmat kepada hamba-hamba yang beriman saja. Dan untuknya, orang yang tidak punya keyakinan berusaha. Orang yang tidak ada keyakinan, dia akan berusaha mendapat dunia. Tapi orang yang ada keyakinan pada Allah dan hari akhirat, usahanya itu lebih kepada akhirat. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam Ibnu Abi Dunya dan juga Al-Baihaqi dalam Syu'abul Iman, dan jalannya menambah. Dan dari jalannya menambah, dan harta orang yang tidak mempunyai harta, sanadnya adalah jaid. Sanad hadis ini adalah baik. Diriwayatkan bahawa Rasulullah SAW mengutuskan Ubadah, pernah mengutuskan sahabatnya Abu Ubadah bin Al-Jarrah, lalu dia datang membawa harta dari Bahrain. Yang Nabi menghantar satu kumpulan tentera, pimpinan Abu Ubaidah Al-Jarrah, dan mencapai kemenangan, dan tenteranya membawa pulang harta rampasan perang dari Bahrain. Kemudian orang-orang Ansar mendengar kedatangan Abu Ubaidah. Lalu mereka menunaikan salat subuh bersama Rasulullah SAW. Selesai daripada salat, Rasulullah SAW berpaling dan mereka pun menghadangnya. Yang makna Ansar pun biasanya lepas salat, mana orang semua akan pulang. Tapi pada pagi itu, selepas salat subuh, ramai menerpa kepada Nabi SAW. Lalu Nabi tersenyum ketika melihat mereka. Dan kerana Nabi tahu kenapa mereka tidak pulang, sebaliknya mereka berpusu-pusu datang kepada Nabi SAW. Lalu Nabi bersabda kepada mereka, aku yakin bahawa kalian mendengar bahawa rombongan Abu Ubaidah pulang dengan bawa harta yang banyak, harta rampasan yang banyak. Mereka menjawab, benar ya Rasulullah. Kami mendengarnya, sebab itu kami datang kepada kamu. Mudah-mudahan mendapatlah sedikit habuan daripada kamu. Rasulullah SAW lalu bersabda, Fabshiru wa'malu ma yasurrukum, fawallahi mal faqru akhsha alaikum, walakinni akhsha alaikum an tubsata alaikum dunya kama busitat ala man qablakum, fatanafasuha kama tanafasuha, fatuhlikukum kama ahlakathum. Kata Nabi, bergembiralah dan berharaplah apa yang akan bahagiakan kalian. Nabi kata, tak apalah, kamu nak gembira, kamu nak mengharapkan sesuatu yang mendatangkan kegembiraan, kata Nabi, silakanlah. Tidak jadi satu kesalahan pun kita nak bergembira di atas muka dunia ini. Namun, kata Nabi, demi Allah, bukan kemiskinan yang aku khawatir atas kalian, tetapi aku mengkhawatirkan kalian jika dunia dibentangkan kepada kalian sebagaimana pernah dibentangkan kepada orang sebelum kalian, lalu mereka merebutnya sebagaimana kalian merebutnya. Ya. Lalu dunia itu membinasakan kalian sebagaimana dunia membinasakan mereka. Lalu kamu merebut dunia sebagaimana orang dulu merebut dunia. Mereka binasa dengan sebab berlumba-lumba dalam dunia, dan kamu juga akan binasa seperti mereka kerana kamu juga berlumba-lumba dalam hal yang sama. Jadi sebab itu perlumbaan yang sebenarnya ialah perlumbaan untuk akhirat. Itu yang bawa kebahagiaan. Adapun perlumbaan untuk dunia ini, kalau kita sehingga membawa kita meninggalkan akhirat, itu akan bawa kebinasaan pada kita. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim. Anas radhiyallahu anhu berkata, pernah unta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang biasanya berlari kencang, tapi satu ketika berlari tidak bisa berlari, mana tidak boleh berlari kencang lagi sebagaimana biasanya. Lalu seorang Arab datang membawa untanya, lalu berhasil mendahului yang menewaskan unta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun asalnya unta ni kuat, tangkas, pantas, tapi dia dah hilang kekuatan. Sehingga kan apabila
datang seorang Arab Badui dengan untanya yang lekeh pun dapat mengatasi unta Nabi SAW. Lalu peristiwa itu tidak bisa diterima oleh kaum muslimin. Lalu kaum muslimin yang lain melihat, mereka tak boleh terima situasi itu. Maka nak unta Nabi ini cergas. Lalu Nabi SAW bersabda, "Innahu haqqun 'ala Allahi an la yarfa'a syai'an min ad-dunya illa wada'ahu." Sesungguhnya sudah menjadi satu ketetapan Allah bahawa dia tidak mengangkat sesuatu dari dunia, melainkan pasti dia akan merendahkannya. Jadi sifatnya dunia begitu. Seolah Nabi berkata kepada mereka, tak usah kamu merasa terkilan apabila untaku yang asalnya tangkas tapi menjadi laih, yang menjadi lemah. Karena dunia memang begitu. Kalau dahulu dia kuat, sampai masa dia pasti akan lemah. Kalau dulu dia berada pada puncak ketinggian, tiba masa dia pasti akan jatuh. Kalau dulu dia sihat, dia cergas, dia muda, sampai masa dia pasti akan tua, akan lemah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah. Abu Darda berkata, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau ta'lamuna ma a'lamu," kalau kalian tahu apa yang aku tahu, nescaya kalian sedikit tertawa dan banyak menangis. Yang kalau kalian dapat melihat syurga, dapat melihat neraka, dapat melihat, dapat membayangkan bagaimana akhirat dihisap dan sebagainya, sebagaimana aku dibuka oleh Allah, hijab oleh Allah, melihat segalanya ke hadapan, nescaya kamu akan nescaya kamu akan sedikit tertawa dan banyak menangis. Nescaya dunia menjadi hina bagi kalian. Kamu akan melihat dunia ini betapa hinanya dunia, dan kalian pasti akan mengutamakan akhirat. Kamu akan pasti mengutamakan akhirat. Tapi apakah daya, kamu hanya nampak dunia depan kamu, kamu tidak nampak akhirat yang ada di sebalik dunia ini. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkata, siapa himpun pada dirinya 6 sifat, maka dia tidak akan biarkan satu pun tuntutan, dorongan kepada syurga, dan tidak pula dan dia akan membiarkan lari daripada neraka. Mana kalau seorang itu ada 6 perkara, pasti dia akan mengejar syurga dan dia akan melakukan sesuatu untuk jauh daripada neraka. Yang pertama, orang yang mengenal Allah dan mentaatinya. Itu yang pertama sekali. Orang yang mengenal Allah dan mentaati Allah, pasti dia akan mengutamakan akhirat dari dunia. Yang kedua, orang yang mengenal syaitan dan mendurhakai syaitan. Mana dia tidak akan taat pada syaitan. Itu yang kedua. Yang ketiga, mengenal kebenaran dan mengikuti kebenaran. Jadi orang yang mengenal kebenaran dan dia sentiasa berhasrat untuk membela kebenaran, untuk mengikuti kebenaran, dia pasti akan mencintai akhirat lebih daripada dunia. Orang yang mengenal kebatilan dan menghindari kebatilan. Orang yang mengenal dunia dan menolak dunia, dan orang yang mengenal akhirat dan mencari akhirat. Jadi orang ini sajalah yang akan mengutamakan akhirat, mengutamakan syurga, yang mencari syurga, yang akan mencari syurga dan menghindari neraka. Al-Hasan Al-Basri berkata, semoga Allah merahmati kaum yang di dunia ini sisi mereka titipan, yang lalu mereka menunaikannya kepada yang menitipnya, kemudian mereka pergi dengan ringan. Kerana Allah merahmati orang yang semasa dia ada di dunia, apa yang dia miliki itu dia menganggap tidak lebih daripada dia memiliki barang orang lain yang dititipnya, yang disimpannya, bukan barang dia. Lalu dia berusaha untuk menunaikan titipan itu kepada yang berhak, dan tiba masa dia akan berlalu pergi tanpa membawa sebarang titipan. Sebaliknya dia akan berlalu pergi dengan ringan. Jadi kita hidup dunia ini, kita perlu ingat bahawasanya semua yang kita miliki itu adalah milik Allah. Allah pinjamkan kepada kita, memberi peluang untuk kita beramal. Tubuh Allah pinjamkan kepada kita supaya kita beramal dengan tubuh. Dan begitu juga akal, harta Allah pinjam kepada kita supaya kita beramal. Kemudian sampai masa kita akan berlalu dengan meninggalkan tubuh kita, meninggalkan harta kita, dan kita hanya bawa diri kita, iaitu jiwa kita, ruh kita, dengan ringan.
Seorang berkata kepada Abu Hazm, aku mengadu kepadamu tentang cinta dunia padahal aku tidak punya rumah. Ya, aku mengadu kepadamu, kenapa dalam diriku masih lagi ada dunia padahal aku menyadari bahwasanya aku sebenarnya tidak perlu ada rumah di dunia ini. Rumah yang sebenarnya adalah yang perlu aku bina adalah di akhirat. Lalu Abu Hazm menjawab, lihatlah apa yang telah dikurniakan Allah kepada kamu dari dunia, maka janganlah kamu mengambilnya kecuali yang halal. Ya, kamu sentiasa perhatikan apa yang kamu miliki di dunia ini. Okay. Kemudian kamu jangan mengambilnya kecuali yang halal, itu yang pertama. Dan janganlah kamu letakkan kecuali di tempat yang berhak. Jangan menggunakan dunia melainkan dengan cara yang betul. Ya, kalau kamu perlu mengambil daripada dunia, ambil yang halal. Ambil yang perlu saja. Dan jika kamu perlu memberi pada seorang, beri kepada yang berhak. Ya, bukan beri kepada orang yang tidak berhak. Nescaya cinta dunia tidak akan bahaya kamu. Walaupun ada dalam hati kamu, tak dapat kita elaklah daripada memintai dunia. Tapi jika sekiranya kita mengawal, walaupun kita cinta macam mana pun dunia, suka macam mana pun dunia, kita hanya menggunakan yang halal saja dan tidak berlebihan. Tidak berlebihan dalam berbelanja. Al-Fudail bin Iyad berkata, seandainya dunia ini dari emas yang bakal hilang, sirna, dan akhirat itu dari tembikar yang kekal, nescaya kita harus memilih tembikar yang kekal daripada emas yang sirna. Jadi orang yang cerdik, waras begitulah. Orang akan beri pada dia, orang beri pada dia pinjam emas. Pinjam emas. Sampai masa saya akan datang ambil emas itu. Yang satu lagi orang beri pada dia tembikar. Kamu ambil teruslah tembikar ni. Kamu pilih antara dua. Emas tapi akan hilang ataupun tembikar kamu akan milik selama-lamanya. Jadi orang cerdik dia akan pilih yang kekal. Ya. Kerana itu akan jadi milik dia. Tapi orang tak cerdik, dia berfikir sementara. Berfikir sementara, dia lebih mementingkan yang indah. Pada yang indah itu akan hilang. Bayangkanlah. Bagaimana pula jika kita memilih tembikar yang sirna berbanding emas yang kekal? Ya? Bayangkanlah. Akhirat, dia panggil. Akhirat lebih baik berdunia dan kekal pula itu. Sedangkan dunia ini sangat murah dan bukan saja murah, bahkan akan hilang. Jadi sebab itu orang yang memilih dunia, dia memilih dua benda yang lekeh. Yang pertama lekeh kerana dia murah, yang kedua lekeh kerana dia akan hilang. Orang yang menolak akhirat bermakna dia memilih dua yang sangat bernilai. Bernilai kerana dia lebih baik berdunia, lebih mahal dunia. Yang kedua, dan dia kekal. Abu Sulaiman Ad-Darani berkata, jika di hati anda ada akhirat, maka dunia datang berpusu-pusu, mendesak ni pusu-pusu. Jadi orang yang cinta akhirat, sebenarnya dia tak akan rugi dunia. Dunia tetap akan datang pada dia. Sebab tu kita perhati tengok para alim ulama, awliya Allah, salihin. Walaupun mereka tak nak dunia, mereka nak akhirat. Tapi tetap mereka diberi dunia oleh Allah. Jika dunia adalah hati, akhirat tidak akan mendesak. Kerana kalau orang tu cinta dunia pula, akhirat tak akan datang. Itu berbeza. No? Berbeza. No? Jadi sebab itu banyak orang yang cinta dunia miskin. Miskin dunia dan akhirat. Kerana akhirat itu mulia sedangkan dunia itu tercela. Jadi sebab itu kalau kita perlu cari akhirat. Dunia tak akan terlepas. Tapi kalau kita cari dunia, akhirat akan terlepas. Ini merupakan peringatan keras dan kita berharap semoga apa yang dikatakan oleh Sayyar bin Al-Hakam lebih tepat. Dan tak kala dia menyebutkan dunia dan akhirat berhimpun dalam hati. Siapa yang dominan, maka yang lain menjadi pengikutnya. Jadi kalau dominan akhirat, maka dunia akan ikut bersama. Kalau dominan dunia dalam hati, maka akhirat akan menjadi kerdil.
Ini akan menjadi akhirnya akan jadi hilang. Malik bin Dinar berkata, sesuai kadar kesedihan anda kepada dunia, maka sebesar itu pula perhatian akan akhirat keluar dari hati anda. Jadi besar perhatian kepada dunia. Biasa manusia ni kalau lagi besar perhatian dia, bila hilang dia akan jadi sedih. Dia sedih kerana tak dapat itu, dia sedih kerana tak dapat ini. Bila sedih, banyak bersedih tentang dunia, maka sebanyak itulah akhirat akan hilang daripada hati kita. Sesuai kadar kesedihan anda kepada akhirat. Tapi kalau jika kita ni banyak bersedih akhirat, banyak berfikir tentang akhirat, maka sebesar itu pula kesedihan dunia keluar dari hati anda. Ya, jadi kuranglah kita dengan dunia tu. Jadi sebab itu, awliya Allah, dia tidak ada sedih langsung tentang dunia. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ketahuilah bahwasanya para awliya Allah tidak akan ada sebarang kekhawatiran yang menimpa mereka dan mereka tidak akan bersedih. Mereka sentiasa yakin dan sentiasa optimis. Ya, kerana mereka hidup dengan akhirat, bukan hidup dengan dunia. Al-Hasan al-Basri berkata, demi Allah, aku pernah mendapati kaum yang dunia di sisi mereka lebih hina berbanding tanah yang diinjak. Mereka tidak menghiraukan apakah dunia terbit atau terbenam. Apakah pergi ke sana atau ke sini. Kerana perhatian mereka sepenuhnya akhirat. Amr bin al-As berkata di atas mimbar, demi Allah, aku belum pernah melihat satu kaum, yakni kaum sebagaimana kamu, orang di depan dia, yang lebih menyukai apa yang dizuhudi oleh Rasulullah. Zuhud makna qillah. Zuhud makna sedikit. Zuhud dengan dunia makna bersedikit dengan dunia. Apa yang dizuhudi oleh Rasulullah selain daripada kalian. Maknanya Rasulullah tidak mengingini dunia, tapi kalian mengiringi dunia. Rasulullah mengambil dunia sedikit saja, tapi kamu berlebihan dalam mengambil dunia. Demi Allah, Rasulullah tidak melalui 3 hari kecuali apa yang menyebabnya sedih lebih banyak berbanding yang membuatnya senang. Dalam masa 3 hari dia panggil, Rasulullah lalui banyak dia menghadapi kesedihan berbanding kesenangan. Mana Nabi banyak mujahadah atas muka dunia berbanding bersenang-senang di atas muka dunia. Dalam masa 3 hari, bukanlah masa sebulan, itu 10 hari Rasulullah berhadapan kepayahan dan sebagainya. Yang kemudian hari-hari yang lain itu berhadapan, mana bukan bulanan. Rasulullah bukan mingguan, bukan bulanan. Rasulullah berhadapan dengan kepayahan. Bahkan dalam setiap 3 hari itu ada saja kepayahan yang dihadapi oleh Nabi SAW. Mana Nabi hidup dengan mujahadah. Hidup dengan salatnya, hidup dengan sembahyang malamnya. Nabi hidup dengan puasanya. Maknanya begitulah mujahadah. Nabi hidup dengan ibadat. Bukan hidup dengan tidur, hidup dengan televisyen contohnya. Hidup dengan makan, bukan. Nabi hidup dengan mujahadah, dengan ibadat, dengan jihad dan sebagainya. Hadis yang terakhir ini riwayat oleh Al-Hakim dan ia mensahihkan. Juga Imam Ahmad Ibn Hibban meriwayatkan hadis yang serupa juga. Wallahu a'lam bishawab. Sehingga bertemu lagi dalam sambungan bacaan kita insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.